Tiga pegawai penguat kuasa Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan MAQIS Johor direman selama lima hari bermula hari ini. Suspek disyaki terlibat menerima rasuah dalam isu kartel daging sejuk beku yang tidak dibenarkan oleh Jabatan Veterina. Perintah reman dikeluarkan oleh pendaftar Mahkamah Session Johor Baru Nur Fatia Muhammad Fizir. Ketiga-tiga suspek masing-masing berumur 40, 44 dan 55 tahun dibawa ke mahkamah pagi tadi. Semua suspek bertugas di Pejabat MAQIS Negeri Johor, ditahan di Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Johor jam 7 petang semalam. Kes disiasat mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009. Hingga kini, 8 suspek sudah ditahan sejak 4 Januari lalu untuk membantu siasatan kes kartel daging sejuk beku. Manakala 27 saksi turut dipanggil yang terdiri daripada pekerja syarikat, ejen pengimport serta pegawai kerajaan.